Selamat datang ke episod terbaru kami. Kali ini, kami nak bawa anda semua berjalan-jalan ke Sarawak. Nak tahu apa yang best sepanjang trip ni? Teruskan menonton hingga ke penghujung rancangan. You put down the phone. You've nowhere to go. Kalau korang nak tahu, asalnya trip ni adalah sebab nak pergi wedding kawan kami. Tapi kami decide, alang-alang dah berjalan jauh, apa kata kita datang awal supaya dapat jalan-jalan di Kuching dulu. Ada 2 grup kawan yang pergi ke sana. Kami dan seorang lagi kawan datang paling awal, yang lain akan tiba pada hari keempat nanti. Kami start dengan naiki train ke KL Central, naik bas ke KLIA dan seterusnya ke Kuching. Apabila dah sampai, kami check in hotel, berehat sebentar dan keluar semula untuk mencari makan dahulu. Paling dekat dengan hotel kami adalah restoran Chelonis yang terkenal dengan makanan berasaskan cheese mereka. Serius weh, restoran ni tak bergurau kalau bab cheese mereka ni. Kami order satu je menu, iaitu cheese naan triple. Menu tu saja boleh makan bertiga. Cheese tu kalau korang tarik memang boleh pergi jauh. Selepas kenyang, kita orang berjalan di sekitar waterfront sebab nak bagi makanan dalam perut ni surut dulu. Selain tu, untuk 3 hari pertama ni, kami ada misi. Kalau boleh, setiap hari nak cukupkan 10,000 langkah berjalan. Selain untuk cover sebanyak mana area Kuching ni, ianya baik untuk kesihatan. Suasana malam di waterfront ni amat tenang, diterangi dengan lampu dan pemandangan yang cantik. Amat sesuai untuk berselfie, tangkap gambar atau sekadar menikmati suasana damai. Apabila melihat app pergerakan kami, untuk trip untuk hari ini saja, kami berjaya capai 11,000 langkah. Satu permulaan baik untuk misi trip yang panjang ni. Setelah puas berjalan di kawasan sekitar, kami ambil keputusan untuk balik hotel dan berehat bagi bersedia untuk aktiviti keesokannya. Hari kedua ini, kami ingin explore sekitar Kuching di waktu siang. Nak tengok suasana dia di waktu pagi. Kami bermula dengan misi mencari makan di restoran Mi Kolok Haji Saleh yang terdapat di Satok. Kalau korang nak tahu, perjalanan dari hotel kami ke sana mengambil masa sejam. Elok pula sampai di restoran tu tepat jam 12.30 hari. Kedai tu sedang siap nak bertutup dah. Rupanya, kami ni customer terakhir mereka untuk hari tu. Diorang buka untuk breakfast dan brunch sahaja. Kira kita orang ni bernasib baik jugalah. Bayangkan kalau dah berjalan jauh tapi tak sempat. Oh, dia kecewa weh. Selesai saja makan, kami teruskan perjalanan. Kami sempat dah singgah di Majmah Mall, Muzium Budaya Borneo dan juga Tugu Pahlawan. Cuaca ketika itu memang panas. Kaki jangan ceritalah, dah rasa denyut dah time tu. Tapi oleh sebab seronok berjalan punya pasal, kami teruskan juga. Setelah puas bersiar di Tugu Pahlawan, langkah kami tiba di Chinese Heritage Museum.
Muzium ni kecil je dari luar, masuk pun percuma. Tapi dia padat dengan cerita komuniti Cina yang mula menetap di Sarawak sejak abad ke-19. Ada pameran barang-barang antik, surat lama, pakaian tradisi dan kisah-kisah awal imigran Cina yang datang ke sini. Kami paling suka bahagian yang cerita pasal bagaimana komuniti ini berniaga, bina keluarga dan adapt dengan budaya lokal. Ada juga info tentang persatuan, pendidikan dan sejarah kedai ubat Cina zaman dulu. Kalau korang jenis suka benda-benda sejarah dan warisan, tempat ni memang underrated tapi sangat berbaloi untuk singgah. Kami ambil masa lebih kurang sejam dalam muzium ni. Cukup untuk faham kisah orang zaman dulu sambil rehatkan kaki sebelum sambung misi 10,000 langkah kami. Apabila selesai luangkan masa di Chinese Heritage Museum tadi, kami teruskan berjalan di kawasan sekitar sehingga berjumpa dengan cat statue. Orang kata kalau tiba di Kuching, tak sah kalau tak bergambar di sini. Ibarat tempat wajib pergi bila berada di Kuching. Okey, lawat muzium sudah, tangkap gambar pun sudah. Jadi kami teruskan langkah untuk mencari makan. Cuma kali ini kami naiki river taxi yang membawa kami ke seberang Sungai Sarawak. Di sini terdapat satu food court untuk kami menjamu selera. Sambil makan, dapat juga mata ni melihat pemandangan di tepi sungai. Langkah kami diteruskan dengan berjalan menuju ke bangunan Dewan Undangan Negeri. Ketika itu, waktu dah makin senja, jadi lampu-lampu cantik mula dipasang dan suasana menjadi lebih ceria. Setelah dikira balik, untuk hari kedua ini, kami berjaya berjalan mencapai 14,000 langkah, memecah rekod langkah kami semalam. Hari ketiga. Hari ini merupakan hari paling mencabar buat kami. Tak banyak tempat pun kami pergi, cuma jarak antara satu tempat tu jauh apabila berjalan kaki. Pada mulanya kami tidak tahu nak pergi mana. Jadi kami pergi cari breakfast dulu di sekitar Jalan India yang bertentangan dengan Chinatown. Antara bangunan yang berdekatan dengan restoran tersebut adalah bangunan Mahkamah Kuching.
Selepas breakfast, kami pergi Sarawak Craft Bazaar yang terdapat di waterfront. Di sana terdapat pelbagai barangan kraft budaya di Sarawak dan pakaian-pakaian tradisional. Sambil-sambil membelik barangan kraft di sana, kami dapat idea untuk melawat Cat Museum yang terletak di Petrajaya. Kalau korang nak tahu, jarak antara waterfront ke Petrajaya tu pun lebih kurang 5 km. Kalau naik kenderaan, mau juga ambil masa 20 minit. Tapi sebab nak adventure punya pasal, kami ambil keputusan untuk jalan kaki je. So guys, hari ketiga ni kita nak pergi ke Museum Kucing yang terdapat di Petrajaya. So kita nak jalan kaki je daripada town, dan kita kena naik Jambatan Daruhana untuk ke Petrajaya. So kita ada lebih kurang 4 km lagi untuk berjalan. Dengan cuaca panas dan jarak yang jauh, ianya agak mencabar buat kami. Terpaksa berehat di beberapa tempat di kawasan sekitar untuk kumpul balik tenaga, sejukkan badan sebelum meneruskan perjalanan. Okay guys, rasanya dah hampir sejam dah berjalan ni. Kita akan menuju ke Museum Kucing tu juga. Cuma sekarang kering gila lah sebab panas lit nak mampus weh. Sekarang kaki pun rasa macam jelly dah ni. Jadi kita teruskan juga. Pernah sekali orang tertanya kat aku tau, Fas, kau suka jalan-jalan jauh-jauh gila babi ni kan, kau tak penat ke apa? Actually, jawapan dia mudah je. Aku memang suka jalan jauh-jauh ni sambil jalan kaki. Ada sebab dia. Setiap destinasi tu kan, nak ikutkan kan, kita boleh pergi dengan berbagai cara. Kau boleh naik Grab ke, ataupun kau boleh tumpang kereta orang ke, ataupun kau sewa kereta sendiri ke, apa-apa saja. Tapi pada aku lah, aku berjalan jauh ni kan, even though panas lilit, kaki nak melecet apa bagai ni, just untuk melatih diri. Kalau kita sampai kat satu tempat tu dengan pelbagai pertolongan lain, macam kalau kita naik bas ke apa benda kan, memang kita akan sampai juga eventually. Tetapi kau takkan rasa kepuasan macam kau sampai kat sana dengan kaki kau sendiri. Itu ada. Just secara tidak langsung dia mengajarlah diri sendiri yang kalau kita nak berjaya ataupun nak capai sesuatu tu kan, kita just perlu gerak je. Tak perlu nak tunggu orang suap, tak perlu nak tunggu orang bagi motivasi ke apa. Kau kena motivate diri kau sendiri. Kalau kau tak boleh nak motivate diri sendiri, kau tak mampu nak bergerak, memang kau tak akan sampai kat mana-mana destinasi pun. Ini bolehlah terpakai untuk bukan sahaja destinasi, tetapi target dan goal kau juga. Sorry, aku termenggah ni sebab tengah panjat bukit baik. 1 kilometer ke 2 kilometer panjat bukit ni. Cuba nak sampai ni. Bukit weh, bukit.
Wahai, last kita sampai juga guys. Gila betul. Dah tak rasa kaki dah weh. Ya, inilah highlight utama hari ketiga kami, iaitu Cat Museum. Museum ini terletak di dalam bangunan Dewan Bandaraya Kuching Utara. Walaupun jauh dan panas terik masa jalan kaki ke sana, bila dah sampai, semuanya terasa berbaloi. Ini bukan museum biasa, ini syurga untuk peminat kucing. Masuk je dalam, korang akan nampak beratus-ratus koleksi daripada patung, lukisan, poster filem, buku cerita, semuanya bertemakan kucing. Ada juga bahagian khas untuk kucing dalam budaya. Contohnya, simbol kucing dalam mitos Mesir, dalam agama dan dalam kepercayaan pelbagai kaum. Kami juga jumpa ruangan tentang kucing dalam dunia hiburan. Siap ada poster Catwoman dan koleksi Hello Kitty dari seluruh dunia. Yang paling menarik, ada info pasal baka-baka kucing yang rare macam Maine Coon dan Turkish Van, lengkap dengan fakta dan sejarah. Secara keseluruhannya, museum ni sangat playful, informatif dan ringan. Budak-budak pun confirm suka, tapi kami dewasa ni pun enjoy juga. Lagi-lagi sebab kami ni memang suka kucing. Seperti yang anda dapat lihat, itulah jauhnya jarak antara waterfront dan muzium kucing ini. Itu tidak termasuk mendaki bukit sebelum tu. Jadi dari muzium kucing, kami surrender. Kaki memang dah tak rasa time tu. Jadi kami naik Grab untuk pulang ke hotel. Lagipun, kami telah pun berjaya mencapai 17,000 langkah untuk aktiviti ini. Hari ini adalah hari di mana kami check out daripada hotel. Kawan-kawan yang lain dari KL sudah pun tiba di Kuching. Tibalah masa untuk kami berkumpul semua di sebuah homestay yang telah mereka tempah. Seperti biasa, homestay ni cuma sekadar tempat kita letak baju dan berehat je. Tanpa melenggahkan masa, kami semua keluar menaiki van yang kami sewa untuk meluangkan masa bersama. Oleh sebab kini adanya van, jadi perjalanan kami menjadi lebih jauh. Pada mulanya, kami tidak tahu nak pergi mana. Tapi setelah kita tengok daripada Google, Waze dan sebagainya, kami semua decide untuk ke Pantai Damai Santubong yang terletak hampir 40 minit dari homestay kami. Di
sini, kami melihat sunset yang sangat indah dan damai. Amat cocok dengan nama pantai ini. Setelah puas berhealing di tepi pantai, kami semua mencari makan. Atas rekomen daripada orang setempat, kami berkunjung ke satu food court yang dinamakan Top Spot. Di sini terdapat pelbagai makanan, namun kami ingin cuba adalah makanan seafood mereka. Apabila sudah kenyang, masing-masing pun sudah penat. Jadi kami semua pulang semula ke homestay untuk berehat. Pada pagi ini, kami ingat nak sarapan di Mi Kolok Haji Saleh. Tetapi restoran tu kena beratur panjang lah pula. Jadi oleh sebab tak mahu membazir masa, kami menukar venue ke restoran yang lain. Selesai sahaja breakfast, kami mula bertolak ke destinasi seterusnya. Kami sudah merancang untuk melawat Sarawak Cultural Village yang terletak bersebelahan dengan Pantai Damai Santubong. Antara tempat paling berbaloi kami lawat sepanjang trip ni, tanpa ragu memang Sarawak Cultural Village. Kalau korang nak rasa macam pusing satu Sarawak dalam setengah hari, inilah tempatnya. Di sini, kami betul-betul belajar dan rasa sendiri macam mana pelbagainya budaya di negeri ini. Setiap kawasan ada cara hidup, seni bina, pakaian, muzik, makanan, semua dengan identiti masing-masing. Tapi bila lalu satu demi satu, kita mula sedar walaupun berbeza, semuanya ada satu benang yang mengikat, iaitu semangat hidup berkomuniti, warisan dan hormat pada alam.
lah muka dia. Okay. Tembak tin yang. Ya. Sebelah je Tino. Malas. Kena ke? Tutang. Okay. Nak skop. Sikit. Kena tinggi sikit. Tak sampai. Sampai. Tinggi sangat. Sampai tapi dia tak tu kena betin. Persembahan budaya yang mereka buat pun bukan sekadar hiburan. Ada cerita di sebalik setiap tarian. Setiap langkah kaki atas pentas sebenarnya bawa kisah nenek moyang mereka. Cultural Village ni buat kami rasa macam pelancong, tapi dalam masa yang sama rasa macam balik kampung walaupun bukan berasal dari sana. Kalau korang nak tengok sisi Sarawak yang sebenar, bukan sekadar selfie dengan mercu tanda, tapi rasa sendiri denyut budaya, tempat ini wajib masuk dalam itinerary korang.
Apabila selesai setengah hari di Cultural Village, kami semua berangkat untuk mencari makan. Bermula dengan membasahkan tekak dengan cendol. Seterusnya ke restoran untuk makan malam. Apabila sudah kenyang, kami semua menuju ke Uptown Metro City yang terletak di Matang. Tempat ini tak ubah seperti danau kota di Kuala Lumpur. Time tu, hujan tengah renyai, jadi tak banyak sangat berjalan di sana. Namun, sempat jugalah beli 1-2 barang. Hari ini merupakan hari kemuncak kepada trip ini, iaitu hari perkahwinan sahabat kami iaitu Eddie dan Sarah. Event ini merupakan sebab utama kenapa trip Sarawak ini berlaku. Kami berdoakan agar jodoh mereka berpanjangan dan moga hingga ke jannah. Selesai saja majlis tersebut, kami sempat pulang ke homestay untuk menukar baju dan seterusnya menuju ke Pasar Serikin. Di sini terdapat pelbagai barangan unik yang sukar didapati di Kuala Lumpur. Jadi kami ambil peluang ini untuk membeli apa-apa yang patut. Di Pasar Serikin ini terdapat barangan kraft tangan orang kampung,
tradisional, makanan dan sebagainya. Setelah selesai shopping, kami terus menuju ke Tasik Biru yang terkenal di sana. Di sini, kami ambil peluang untuk berehat sebentar sambil menikmati keindahan suasana sambil menaiki bot sekeliling tasik tersebut. Selepas Tasik Biru, kami sempat singgah di Kubah Ria untuk membeli ikan terubuk masin. Orang kata kalau datang ke Sarawak, sayang sekali kalau tak beli ikan masin ini dan juga kek lapis mereka. Tak sah orang kata. Seterusnya, kami menuju semula ke waterfront untuk menjalankan aktiviti terakhir kami untuk trip kali ini dengan menaiki Royal Kuching Cruise. Di atas cruise ini, kami ambil peluang menikmati angin malam sambil disajikan dengan persembahan tarian dan pemandangan indah sekitar kawasan sana. Cruise ini berlayar selama sejam. Pusing Sungai Sarawak menunjukkan sejarah dan tempat-tempat ikonik. Cruise ini diakhiri dengan persembahan air pancur, membuatkan ia penutup paling cantik untuk trip ke Sarawak ini. Hari ini, kami mula berangkat pulang semula ke rumah. Kami dapat flight awal untuk pulang ke Kuala Lumpur. Betul-betul boarding selepas subuh. Sepanjang seminggu kat Sarawak, kami bukan sekadar melancong. Kami tengok, rasa, lalui semua benda dengan kaki sendiri. Jalan kaki beribu langkah pun amat memenatkan. Tapi bila dibuat bersama orang yang kita sayangkan, sahabat yang sekepala, ia menjadi sesuatu yang tidak ternilai. Terima kasih kerana menonton. Semoga kita bertemu lagi di lain episod.